Hai, hai, hai. Assalamualaikum semua. Selamat jumpa lagi di Sherry Cooks. Sherry doakan semua kawan-kawan sihat dan sejahtera di samping orang-orang tersayang, ya. Hai, selamat jumpa lagi di Sherry Cooks. Hari ini Sherry akan masak masak lemak cili padi daging salai. Ini adalah permintaan daripada seorang daripada subscriber kita iaitu Panggauri yang mahukan Sherry masak lemak cili padi ayam. Tapi disebabkan Sherry tak ada ayam, buat ketika ni Sherry ada daging salai, Sherry akan masak daging salai hari ini. Kalau nak masak dengan ayam, boleh saja gantikan daging tu dengan ayam. Tetapi kalau nak rasa salai tu, bolehlah salai ayam dulu. Kalau tidak pun boleh saja pakai terus ayam tu. Dan kita tengok bahan-bahan dia. Okey, jom kita tengok bahan-bahan dia. Daging salai 1 kilo, kentang 5 biji, buangkan kulit, terus kita rendam dalam air pakai santan kotak ni. Dua kotak je ya, jumlah dalam 500 ml. Ada di sini 20 hingga 30 biji cili padi, 2 hingga 3 asam keping, juga ganti dengan asam belimbing ni. Asam belimbing ni Sherry frozen kan untuk masakan macam ni. 1 atau 2 kunyit hidup, 3 batang serai, kita potong memanjang dan kita ketuk serai ni macam ni . Kentang kita boleh potong 8. Tengok macam mana Sherry potong ni . Kalau kita punya kentang tu kecil, kita boleh potong 4. Sudahlah. Mula-mula kita potong daging ni. Kita tengok mana ira dia. Kita akan potong melintang ira. Tengok macam mana Sherry buat ni. Hiris nipis-nipis. Senang nak masak dan kita nak makan nanti. Dalam periuk buntut tebal ni, Sherry masukkan daging, masukkan serai sekali, kentang dan bahan-bahan kisar iaitu cili padi dan kunyit saja. Tak payah bawang merah dan tak payah bawang putih. Sherry masak ikut cara mak kita masak dulu-dulu. Masukkan 2 atau 3 asam keping dan masukkan sekali hirisan asam belimbing. Kat sini Sherry bubuh daun kunyit untuk bagi bangkit bau masak lemak cili api ni. Kalau tak ada daun kunyit tak apa. Kalau ada, koyak-koyak dan masukkan dalam kuah macam ni. Kalau kita perah nyok ataupun kelapa, kita gunakan kemencar dulu untuk masak daging ni. Lepas tu baru bubuh pati santan. Kat sini Sherry masukkan pati santan kotak ni, 2 kotak, dan lepas tu Sherry tambah dengan air yang sikit untuk tunggu daging masak. Timbuk-timbukkan kuah masak lemak cili padi ni masa memasak tau, untuk elakkan kuah nanti pecah minyak. Kalau kuah tak cukup kuning, bolehlah masukkan sikit serbuk kunyit . Sementara kawan-kawan tengok ni kan, tekanlah like, subscribe dan loceng notifikasi . Sebagai tanda sokongan kat Sherry, okey? Potong cili merah dan cili hijau macam Sherry buat ni supaya rasa dan aroma cili dapat meresap ke dalam kuah. Bila kentang dah lembut, bolehlah kita masukkan cili merah, cili hijau, tomato potong baji. Kalau mahulah, kalau tidak, boleh terus rasakan dengan garam, gula dan perasa jika suka. Kat sini, Sherry tak masukkan dah tomato sebab dah ada belimbing buluh tadi. Cukup dah masam tu. Siap dah masak lemak cili padi daging salai kita. Kat sini, Sherry nak bagi satu bonus. Kawan-kawan boleh tambahkan kerisik setengah cawan pada masakan ni jika suka. Sedap tau, cubalah. Nanti boleh bagi tahu Sherry dalam komen apa perbezaan rasa dia nak. Masak lemak cili padi ni boleh makan dengan nasi putih, roti jala juga. Jadi jangan lupa cuba dan jumpa lagi.